korang, welcome to my channel. Hari ni korang nak pergi main dekat Titi Wangsa lagi. Tapi kita orang nak main basket. Semang. Asyik. Tak payah. Stop it. Get some help. Okay. Kita tak naik basikal ke? Kita orang dah ada basikal sendiri. Diorang je yang kena beri basikal. Basikal Ima. Korang masuk sini semua. Hah? Ni masuk sini. Macam no, ni saya buruk. Macam singa. Korang tengok ni. Besar ya, macam hiking tak ada ni. Sebab ni sebab Palazzo. And then and ni kita tak ada cukup penutup. So bila bawa tersekat. Tadi tersekat hampir terjatuh. Lepas tu ayah buat lah macam ni. Wih, seram lah. Rosak kot. Situ pun dah tinggi. Eh, awak nak turun ke? Mila nak tinggi gila. Ya ke? Sama je kot tinggi. Hai. Okey ke dah? Saya dah nyok. Diorang masih mencuba. Saya dah give up. Panjang jugalah. Huh? Walaupun saya blue bag. Ya.
Kita nak makan-makan. Dua ke kat dalam? Dalam. Nanti orang ni rosak. Rosak macam ni? Lambatnya dua orang. Tolak makan tu. Tak boleh dia ke bawah. Ha, macam ni. Killer body, samurai mind, they can't be. Bau bawang. Biar Kak Asin dulu eh. Boleh. Silakan. Dah. Hilang. Bajuan putih tu. Bawang. Kasingkan dulu eh. Apa lah nak tanam kan ni. Aduh. Sorry. Buat tunjuk outfit je pakaian hari ni. お前はもう死んでいる。何？You tertinggal bila you tertinggal business pun. Macam mana mak? Ha? Dah penat. Penat.
Sekarang kita nak jalan kaki je sebab basikal tadi dah habis masa. Bendek. Review. Tak sedap. Sedap. Penat gila guys, sekarang kita buat kereta dah. Korang nak balik tapi Ayu kata jam. Tak nak keluar, korang tengok sini sekejap. Dia tak gerak sampai ke hujung sana. Janganlah kuat-kuat. Ayu cakap tu. Ini tadi ya.